बना जल्दी सिंह बाजार एक बार दो बाजार और भाई मुना मिला बाजार अपन में यार यहाँ को मिला बाजार या बस इतनी सोपा को जरूर मिला बस चांस आज हम चीज अपना चीज को चांस हो आज हम उन्हें सोपा आरो ये बने को तारो ये बने इसे यारो हाय ऐसे लपटी ना दूर दूर बता बत हाँ रस्ते कितने ना पड़ेगा वहाँ से ओ यहाँ से अब तो दो फाइव ये टिकट आया नहीं ना हाँ चार उनका ओ इन्होंने ओ ए चिंदा टिकट या टिकट ना यो ये गेट खुली वो ये मैं ये ही Lima setengah tahun. Kamu lama macam, kamu set sahur, set tak? Bila bazar lepas, mana bi? Cangkuk baru lepas. Bila bazar mana de? Tak jadi tulah. Sekarang sungguh je. Jadi, jadi sabar anda mana? Oh, set sahun de. Set macam ke? 100. Ayah dah lama dah ikut ini. Set fraku 100 nak kau tahu de? Eh, buzuk biar aje set tak? Ya, one set 200 na. Ini apa pun je. Ini dah kau nak ni? Ini kemukar apa sahaja? Ini dah. Ya, bah 100. Ada nama? Tak sama. Saya tak nak mana ada orang macam mana? Jom lepas kalau orang ramai kan, ya jadi doang nak kes pun cuma ramai ni kan. Ada tamu orang kucing ini kan, langsung lepas misalkan kan, langsung senang nak teman kan. Ada yang garang kubas ngas, kan tahu? Tiris taka teki, dusho taka poncho. Yo, kuku. Bila pasar? Yo. Jangan aku cincin lap pasing ah ya, oh kau pasing ah, aku tunat, mereka, mereka baca dengan si, mereka bangga, mandi bangga tak, tu cincin mandi mu, seksi kan, kasih ha, ini macam aku pasing ada tiksa, cincin mana dah nak pangkut kan? Ini mereka baca mana ni? Nah itu kan kamu untuk lebih dari tadi. Jangan aku cincin, mana, apa ni? Hah? Kaya lekaya? Oh, aku macam mana? Saya tak sihat ni, ni mana tahu cium shop tu lah. Yang kamu kahli ni apa? Mana kita kahli ya spin kamera. Mana ba? Kamera mana orang tak kahli ni? Kahli nak tahu mana? Saya tahu, yang buat. Ya, yang ni macam siapa kau ni buat ni apa? Oh, saya kahli, mai kita kahli ni. Kita kahli tak? अंदर, अंदर, अंदर ये बात बोल रहे हो? 1000 बानो में क्या थके हैं? बानो में क्या? 500 डे, 500 डे, कुछ कम हो डे, कुछ कम ही समझा ना। सुपर मन्ना खली, 50, आये, लोए, 50। बानो में क्या खली नहीं हाँ? ओ मैं भी तो तुम था। क्या बात? बानो में क्या बात? कैसे खेलता है तू सुना? कैसे? हाँ, सिंगल डबल है, कार्य होता है। आप नो, ऐसा रहेगा ना? नहीं है, ये कलर आएगा इधर नहीं है ये बनाना है ये वो इधर
Next year, but I mean, Panau is a good thing. Panau is a good thing. Panau is a good thing. Yeah, I know. Mang, wait, I'm going to go. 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 I'm going Number one, 2000. I'm going to go to the next one.